Mengapa air sangat penting kepada badan kita? 70% daripada badan kita terdiri daripada air. Walaupun air amat penting kepada kehidupan, tetapi kualiti air sering diabaikan. Apakah yang telah berlaku kepada air minuman hari ini? Tidak dapat dinafikan bahawa pencemaran alam sekitar berlaku hampir setiap hari. Kebanyakan sumber air seperti sungai, tasik, empangan dan mata air telah dicemari bahan-bahan kimia berbahaya. Hari ini kita menghadapi satu lagi ancaman baru yang sangat membahayakan kesehatan, iaitu air sakit yang mengandungi sisa ubat-ubatan, bahan cemar tak organik, logam berat terlarut dan bahan-bahan radioaktif. Risiko air kotor tidak harus diambil ringan. Jelas terbukti bahawa air yang kita minum tidak lagi selamat. Mengapa kita masih sehat walaupun meminum air yang sakit? Salah satu sebab ialah fungsi buah pinggang. Setiap hari buah pinggang kita menapis lebih daripada 1,700 liter darah. Pengambilan air yang berkualiti rendah boleh membebankan buah pinggang kita dan mungkin mengakibatkan penyakit buah pinggang, kanser pundi hempedu dan batu karang buah pinggang. Fakta yang paling membimbangkan ialah logam berat dapat larut dalam air dengan mudah, namun kejernihan air tetap tidak berubah pada pandangan mata kasar. Biasanya, air kotor dan air sakit akan ditapis sebelum dihantar ke tempat kediaman kita. Selepas proses penapisan, air nampak bersih. Tetapi pada hakikatnya, air kekal sakit dan berbahaya. Oleh itu, kita memerlukan penapis air untuk menapis air sakit. Hari ini, sistem penulenan air bukan lagi satu kemewahan, tetapi merupakan satu keperluan. Apakah maksud keperluan? Ia bermaksud setiap rumah mesti mempunyai satu penapis air. Hanya teknologi apakah yang harus kita pilih? Pastinya, kita memerlukan air yang sama dengan alam semula jadi, iaitu air yang sempurna dan bebas daripada semua logam, mineral dan bahan-bahan pencemaran. Elkin BioPure ialah satu sistem penulenan air yang menghasilkan air sempurna dengan menggunakan teknologi osmosis songsang. Di pasaran, terdapat banyak sistem penulenan air. Sumber air yang memasuki sistem ini akan ditapis dan diminum. Tetapi masalahnya ialah bahan cemar yang ditapis akan tertinggal di dalam saluran penapis dan lama-kelamaan menyebabkan kesumbatan. Ini akan mengakibatkan dua masalah. Yang pertama ialah membiakkan bakteria dan yang kedua ialah saluran yang tersumbat akan menyebabkan tekanan air meningkat dan menolak keluar bahan cemar menyebabkan krisis pencemaran semula. Sistem BioPure mengatasi masalah ini dengan menggunakan penapis pra-sediment. Sebelum air disalur ke sistem penulenan, air akan memasuki penapis pra-sediment untuk menyingkirkan partikel kecil sehalus 5 mikron serta membantu melanjutkan jangka hayat penapis dan membran di peringkat seterusnya. Selepas itu, air akan disalurkan ke bahagian pam tekanan. Pam tekanan ini akan menolak air ke dalam sistem penulenan air dan lapisan membran yang sehalus 0.0001 mikron, iaitu saiz yang bersamaan dengan 500 ribu kali lebih halus daripada diameter sehelai rambut. Lapisan ini amat halus sehingga hanya air sahaja yang boleh melepasi lapisan ini untuk memastikan semua bahan cemar ditapis keluar. Kemanakah perginya bahan-bahan cemar yang ditapis? Sistem penulenan RO mempunyai saluran air bilas untuk membilas keluar semua bahan cemar supaya bahan-bahan yang ditapis tidak tertinggal di dalam sistem penulenan dan mengelakkan krisis pencemaran semula. Selepas melabur dalam satu sistem penulenan air, kita juga memerlukan rangkaian perkhidmatan yang bagus. Kita berasa bangga sekali kerana Elkin mempunyai satu sokongan rangkaian perkhidmatan yang terbesar di rantau Asia Tenggara. Ia mempunyai lebih daripada 150 juruteknik profesional dan alat-alat ganti yang 100% asli. Anda tidak lagi perlu risau masalah gangguan bekalan air kerana hanya K-Series dengan pam tekanan dalaman boleh membekalkan tekanan air yang stabil untuk memastikan anda mendapat bekalan air stabil 365 hari. Masih teragak-agak?
Elkin Block dapat pengiktirafan lebih daripada 2 juta pengguna yang menikmati H2O sempurna setiap hari. Selain itu, Elkin BioPure ialah satu-satunya sistem di Asia yang diiktiraf dengan mohor emas WQAS-300 dan ia merupakan salah satu daripada 4 syarikat di seluruh dunia yang mendapat pensijilan ini. Baru-baru ini juga dianugerahi 2 anugerah amalan terbaik Asia Pasifik 2012 Frost & Sullivan. Elkin BioPure juga mendapat pengesahan kualiti oleh 4 orang pakar air dunia, iaitu Michael R. Long yang merupakan pakar air bertauliah grade yang tertinggi, iaitu grade 6, Alvin Tang, C.D. Shin dan Chiu Wai Sun yang merupakan pakar air bertauliah grade 2.